Itulah, kita nak buat apa ni? Ha, aku tahu. Saksikan kami dalam episod Bila Cuti Sekolah pada 10 September 2016. Upin Ipin musim ke-10. Upin, boleh ke belalai hidup dalam bekas ni? Ha, itulah, kau tak tahu. Kawan-kawan, saksikan kami dalam episod Ecosystem pada 17 September 2016 pukul 7:30 malam hanya di TV9.